kanyang kanya, dahil sa tuu, ujo sa namin te. Ana mata kele. Cek, ah. Jangan kerja, jangan tolak-tolak. Steady, steady. Pandang mimpi yang sebelah. Tumi, tumi, baca. Tumi, baca, baca. Baca lagi, baca lagi. Baca lagi, gerak. Semangat. Masa nombor dua, darat satu. Jangan lagi, parah, parah. Ayo belakang lagi.